ucapkan terima kasih kepada semua yang datang ini. Terima kasih kepada Ashraz, daripada anak muda, daripada bapa SBI, daripada orang-orang yang memberi barang-barang, yang memberi apa barang kita untuk kita guna, untuk benda-benda yang kita guna ni lah. Dan kepada tuan rumah juga kita ucapkan Allah banyak-banyak terima kasih kerana menerima kami untuk membuat kerja-kerja ini. Terima kasih. Satu berdua lambai sama-sama bapa. Satu berdua. Hidup bapa. Hidup bapa. Satu bertiga hidup bapa. Okay.